Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan mengadakan sebuah forum yang berkaitan tentang isu pengangkutan di UMS. Sebelum itu, saya sebagai moderator ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Hasan bin Sadikan. Dan sebelum memulakan perbincangan ini, eloklah sekiranya kalau kita memperkenalkan para panel kita yang hadir pada hari ini. Panel kita yang pertama yaitu Julisan bin Mahar. Ada? Ya saya panel pertama. Terima kasih kepada Tuan Moderator. Yaitu panel kita yang kedua pula yaitu Jacqueline Asher. Ya saya, terima kasih moderator. Terusnya panel kita yang ketiga yaitu Azrina binti Awang. Ya, saya panel ketiga. Terima kasih kepada moderator. Dan panel kita yang terakhir yaitu Cynthia Clay. Ya, saya panel keempat. Terima kasih moderator. Tanpa membuang masa lagi, kita akan mulakan perbincangan kita. Dan saya ingin memberikan soalan yang pertama pada para panel kita. Soalan pertama yang berbunyi, pada masa kini telah berlaku berbagai case yang berkaitan tentang isu pengangkutan yang melibatkan case jenayah. Disebabkan kita membincangkan berkaitan tentang bus UMS, di sini saya ingin bertanyakan kepada para panel berkaitan tentang soalan yaitu, adakah keselamatan pelajar akan lebih terjaga sekiranya menggunakan pengangkutan bus UMS berbanding dengan pengangkutan awam yang diberikan di luar sana? Silakan jawab panel kita yang pertama. Terima kasih kepada Tuan Moderator. Untuk soalan yang pertama, ya, saya menyokong pernyataan tersebut bahwa keselamatan pelajar akan lebih terjamin apabila mengikuti bus yang disediakan oleh pihak IPT, karena bus tersebut berada di bawah selian mereka dan bus tersebut mempunyai jadwal perjalanan yang dirancang. Ya, oleh itu, apabila berlaku sebarang masalah, maka pihak universitas akan tahu serta-merta dan mereka mudah untuk mengambil tindakan dengan segeralah. Begitu. Sekian saja dari saya. Terima kasih. Oke, apa yang saya dapati di sini bahwa panel kita yang pertama bersetuju dengan pernyataan yang saya berikan, di mana beliau bersetuju karena keselamatan pelajar akan lebih terjamin disebabkan bus UMS yang disediakan oleh pihak LPTA itu di bawah selain mereka sendiri dan mereka memiliki jadwal yang dirancang yang menyebabkan sekiranya berlaku sebarang masalah, maka pihak universiti akan dapat tahu serta-merta berkaitan tentang berita tersebut dan akan mengambil tindakan dengan lebih segera. Terusnya, apa pula pendapat kita, yaitu panel kedua? Terima kasih moderator. Bagi saya pula iya, pengangkutan bus memang disediakan untuk pelajar UMS sahaja. Pihak UMS bertanggung jawab menghantar pelajar sehingga rumah. Tambahan pula, kita sedia maklum bahwa setiap kolej kediaman mempunyai bus dalam dan luar bagi memudahkan pelajar ke fakulti. Memang agak mustahil jika berlakunya jenayah dalam bus kerana pemandu itu sendiri adalah di bawah tanggung jawab UMS. Sekian saja daripada saya. Apa yang saya dapati daripada jawaban panel kedua, beliau juga mengatakan iya, di mana pengangkutan bus UMS itu disediakan oleh bus UMS untuk pelajar saja dan pihak UMS sangat memberikan tanggung jawab untuk menghantar pelajar sehingga ke rumah, dan tambahan pula memang sudah sedia maklum bahwa setiap kolej kediaman itu mempunyai bus dalam dan luar yang memudahkan pelajar pergi ke fakulti dan balik ke kediaman masing-masing. Begitu kan? Ya, betul. Panel kita yang kedua. Betul. Terusnya, apa pula pendapat panel ketiga kita? Silakan. Terima kasih kepada moderator.
Berdasarkan daripada soalan pertama, pada pendapat saya, ya, saya bersetuju kerana keselamatan pelajar memang selamat sebab pihak UMS memangnya diberikan tanggungjawab untuk menjaga keselamatan UMS. Oleh itu, pelajar akan lebih memilih untuk mengikuti pengangkutan bas UMS sebab pengangkutan yang mereka naiki dapat menjamin keselamatan dan kebajikan mereka semasa berada di luar kawasan UMS. So, sebarang kekacauan di luar kawasan UMS, pihak pengendali UMS dapat membantu dan menyelesaikan masalah pelajar dengan segera. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Mengikut panel ketiga, beliau juga bersetuju dengan pernyataan yang saya berikan di mana keselamatan pelajar memang akan lebih selamat. Hal ini karena pihak UMS sudah diberikan tanggung jawab untuk menjaga keselamatan pelajar, dan oleh itu pelajar akan lebih memilih untuk mengikuti pengangkutan bas UMS, dan pengangkutan yang mereka naiki itu dapat menjamin kebajikan dan keselamatan mereka semasa berada di luar UMS. Terusnya, apa pula pendapat panel keempat kita? Silakan. Terima kasih moderator. Bagi saya, keselamatan pelajar lebih terjaga dengan menggunakan bus UMS karena pengangkutan bus UMS dikendalikan dan diuruskan oleh institusi pendidikan. Ini bermaksud terdapat kawalan lebih ketat terhadap kebersihan, penyelenggaraan, dan keselamatan keseluruhan bagi pelajar berbanding dengan pengangkutan awam. Menggunakan pengangkutan awam pula umumnya diatur oleh pihak yang tidak berkaitan dengan institusi pendidikan dan besar kemungkinan keselamatan pelajar tidak terjamin dan kejadian yang tidak dijangka akan berlaku seperti kecurian, keganasan, atau insiden lain. Itu saja dari saya. Apa yang saya dapati daripada panel keempat juga bersetuju dengan pernyataan di mana keselamatan pelajar akan lebih terjaga dengan menggunakan bus UMS karena bus tersebut dikendalikan oleh UMS itu sendiri, dan ini bermaksud kawalan akan lebih ketat terhadap penyelenggaraan dan keselamatan bagi pelajar berbanding dengan pengangkutan awam. Selain itu pula, sekiranya pengangkutan awam pula umumnya diatur oleh pihak yang tidak berkaitan dengan institusi, dan besar kemungkinan keselamatan pelajar itu tidak akan terjamin dan kejadian yang tidak disangka akan berlaku seperti keganasan atau insiden lain. Begitu kan panel kita yang keempat? Iya, betul. Seterusnya saya akan meneruskan ke soalan yang kedua, di mana walaupun terdapat kemudahan bus UMS yang telah disediakan oleh pihak IPTA, namun masih terdapat pelajar yang menggunakan pengangkutan e-hailing sebagai pilihan mereka. Persoalan di sini, apakah antara sebab-sebab yang menyebabkan perkara berikut berlaku, dan berikan inisiatif yang perlu dilakukan supaya kemudahan pengangkutan yang disediakan oleh IPTA itu dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh pelajar-pelajar IPTA. Silakan panel kita yang pertama, boleh berikan pendapat. Terima kasih kepada Tuan Moderator. Untuk soalan kedua ini, perkara ini berlaku karena setiap pelajar IPTA berkemungkinan akan mengalami perubahan jadwal yang luar daripada jadwal bus yang telah ditetapkan lah. Mereka juga berkemungkinan mempunyai urusan yang memerlukan kendaraan dengan segera seperti waktu kecemasan dan sebagainya. Oleh yang demikian, pihak universitas haruslah memantau dan menetapkan semula jadwal secara efektif agar pelajar dapat memanfaatkan kemudahan bus ini dengan sepenuhnya. Itu saja dari saya. Terima kasih. Apa yang saya peroleh daripada panel kita yang pertama, di mana beliau berpendapat bahwa setiap pelajar IPTA itu akan memiliki perubahan jadwal yang
di luar daripada jadwal bus yang telah ditetapkan, dan mereka juga berkemungkinan akan mempunyai urusan yang memerlukan kendaraan dengan segera, karena biasanya bus IMS ini dia memiliki jadwal yang tersendiri. Oleh itu, pihak university haruslah memantau dan menetapkan semula jadwal secara efektif agar pelajar dapat memanfaatkan kemudahan bus dengan sepenuhnya. Itu sebagai inisiatif Anda. Betul kan? Panel pertama. Iya, betul Tuan Moderator. Seterusnya kita akan melanjutkan ke panel yang kedua. Silakan. Terima kasih moderator. Pada pendapat saya, antara sebab pelajar masih menggunakan e-hailing adalah segelintir dari pelajar lebih selesa menggunakan perkhidmatan tersebut. Kerana e-hailing itu boleh sampai dengan cepat dan tepat pada masanya. Mereka tidak perlu bersaing dengan pelajar lain. Selain itu, bas mempunyai masa-masa tertentu dan tidak menepati jadual pelajar. Memandangkan e-hailing adalah pengangkutan paling murah, harga itu tidak berubah mengikut jumlah penumpang tetapi mengikut jarak tempat tersebut. Oleh itu, e-hailing adalah pengangkutan alternatif memudahkan pelajar untuk ke fakulti berbanding bas. Sekian, itu sahaja daripada saya. Terima kasih Tuan Moderator. Apa yang saya perolehi daripada panel kedua, di mana beliau lebih memiliki keselesaan untuk para pelajar, di mana biasanya para pelajar akan lebih selesa menggunakan perkhidmatan e-hailing ini karena mereka sampai dengan cepat dan tepat pada masa yang mereka inginkan, dan sekiranya mereka mengikuti bus, mereka akan bersaing dengan pelajar lain. Tetapi sekiranya menggunakan perkhidmatan e-hailing, mereka tidak perlu bersesak-sesak dan tidak perlu bersaing lagi dengan pelajar lain. Dan selain itu juga, biasanya bus ini mempunyai masa-masa tertentu yang tidak menepati jadwal para pelajar. So, memandangkan e-hailing ini merupakan pengangkutan yang paling murah dan harga yang diperuntukkan tidak akan bertambah mengikut jumlah yang mengikutinya, tetapi hanya akan bertambah sekiranya jarak antara destinasi yang ingin disampai, yang ingin dituju. Okay. Begitu kan? Betul. Panel kita yang kedua. Betul. Oke. Seterusnya, apa pula pendapat panel kita yang ketiga? Silakan. Terima kasih Tuan Moderator. Berbalik kepada soalan kedua, antara sebabnya ialah pelajar APTA akan sentiasa menggunakan kemudahan e-hailing disebabkan keadaan yang tidak mengizinkan. Salah satunya adalah pelajar yang tergesa-gesa untuk ke kelas disebabkan waktu kuliah yang sering kali berubah di akhir waktu. So, hal ini akan menyebabkan berlakunya persaingan sengit antara pelajar untuk mendapatkan kemudahan bus. Mereka terpaksa menggunakan e-hailing sebagai pilihan kendaraan mereka untuk ke kelas kerana e-hailing juga menyediakan harga yang berpatutan, murah mengikut bajet pelajar. Oleh itu, APTA perlulah menyediakan pengangkutan bus dengan lebih banyak agar memudahkan perjalanan pelajar APTA. Sekian daripada saya. Terima kasih. Mengikut panel yang ketiga, di mana beliau berpendapat bahwa pelajar APTA akan sentiasa menggunakan kemudahan e-hailing ini disebabkan keadaan yang tidak mengizinkan, dan salah satunya adalah pelajar yang tergesa-gesa ke kelas disebabkan waktu kuliah yang sering berubah-ubah di akhir waktu, dan hal ini yang menyebabkan berlakunya persaingan sengit antara pelajar dalam mendapatkan kemudahan bahasa awam. Dan inisiatif yang ingin diberikan oleh panel kita yang ketiga, di mana
beliau berpendapat bahwa pihak APTA hendaklah menyediakan lebih banyak bus untuk kemudahan para pelajar. Itu kan? Betul. Ya. Terusnya kita berganjak ke panel kita yang keempat. Silakan. Terima kasih Tuan Moderator. Sebab mengapa pelajar memilih e-hailing? Karena kadangkala terdapat pelajar yang mempunyai jadwal yang tidak tetap dan mengakibatkan lambat datang kuliah. Oleh itu, e-hailing menawarkan fleksibiliti dalam menyesuaikan perjalanan dengan keperluan pribadi. Maka dengan itu, inisiatif yang harus dilakukan untuk meningkatkan penggunaan bus IPTA adalah dengan peningkatan kualiti bus. IPTA perlu memastikan bahwa perkhidmatan bus yang disediakan adalah berkualitas tinggi dengan jadwal yang dipatuhi dan keselesaan yang mencukupi. Ini juga termasuk penyelenggaraan bus dan kebersihan. Itu saja dari saya. Terima kasih. Oke. Apa yang saya dapat daripada panel kita yang keempat, di mana beliau berpendapat pelajar lebih memilih e-hailing disebabkan kadangkala terdapat pelajar yang mempunyai jadwal yang tidak tetap, yang mengakibatkan mereka datang lambat ke kuliah, dan oleh itu disebabkan e-hailing ini menawarkan kemudahan, fleksibiliti dan menyesuaikan perjalanan dengan keperluan pribadi mereka. Itulah mereka menaiki e-hailing berbanding dengan bus UMS. Dan inisiatif yang ingin diberikan oleh panel kita yang keempat adalah dengan meningkatkan penggunaan bus APTA dengan peningkatan kualiti bus, di mana APTA ini perlu memastikan bahwa bus yang disediakan adalah berkualitas tinggi dan jadwal yang dipatuhi dan keselesaan yang mencukupi. Itu kan panel kita yang keempat? Iya, betul. Dengan berakhirnya pendapat yang telah diberikan oleh keempat panel kita, maka dengan ini perbincangan forum ini akan berakhir. Terima kasih. Terima kasih, Moderator. Terima kasih, Moderator. Terima kasih.